Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Wa Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah, khususnya para pelajar diploma. Insyaallah pada kali ini kita akan meneruskan pembelajaran kita untuk tajuk yang ketujuh iaitu institusi-institusi Islam. 7.1 Institusi Keluarga Islam. Ayuh bersama-sama ustaz untuk kita mendalami tajuk institusi, institusi keluarga ini. pelajar yang dikasih sekalian, perkara yang pertama yang perlu kita fahami ialah konsep dan falsafah institusi keluarga. Keluarga merupakan institusi yang amat penting dalam masyarakat Islam. Unit kecil yang menjadi asas dalam pembentukan masyarakat. Memainkan peranan yang penting dalam membentuk peribadi individu yang baik melahirkan masyarakat yang berdisiplin dan akan tertegak negara yang cemerlang serta diredai Allah Subhanahu wa taala lahir daripada ikatan perkahwinan antara dua individu yang kemudiannya berkembang menjadi suatu institusi keluarga daripada dua orang iaitu uh, suami dan isteri kemudian lahirlah anak-anak uh, yang akan menjadi penerus kepada generasi Para pelajar yang dikasih sekalian, apakah tujuan perkahwinan dalam Islam? Pasti ada tujuannya, iaitulah yang pertama adalah untuk memperoleh zuriat dan keturunan. Yang kedua, memelihara kehormatan diri. Menyempurnakan tuntutan batin mengikut Islam serta membentuk keluarga yang aman damai. Perkahwinan menurut pandangan Islam Perkahwinan merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan adalah suatu ibadah kerana memberikan sumbangan kepada agama, pembangunan negara dan masyarakat. Yang kedua melaksanakan perintah Allah sebagai khalifah Allah di muka bumi. Yang ketiga menunaikan amanah Allah iaitu mendidik anak-anak. Baik, kita beralih kepada falsafah pembentukan keluarga Islam. Iaitulah mengekalkan dan mengukuhkan kesinambungan generasi manusia. Hasil daripada perkahwinan dan pembentukan keluarga lahirlah anak-anak yang akan mengambil tugas ibu bapa mereka seterusnya. Proses ini akan berterusan dengan harmonis bagi menjamin kelangsungan hidup manusia di muka bumi. Seperti yang para pelajar tengok pada gambar ini, ia bermula daripada suami isteri Maka lahirlah anak-anak sebagai penerus atau kesinambungan generasi manusia. Falsafah yang kedua, ialah memelihara akhlak dan kesopanan serta kemuliaan manusia. Mengawal individu dan masyarakat daripada terjebak dalam kancah kemaksiatan kerana dorongan nafsu. Setiap manusia dikurniakan nafsu syahwat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jika nafsu syahwat tidak dikawal dan disalurkan pada tempat yang sewajarnya sudah pasti akan berlaku kerosakan akhlak dan meruntuhkan martabat manusia sebagai makhluk yang mulia. Justeru, perkahwinan adalah perkara, perkahwinan adalah perlu agar nafsu syahwat dapat dikendalikan dengan cara yang betul dan menyumbang kepada pembinaan institusi keluarga yang kaya dengan nilai-nilai akhlak yang mulia. Seterusnya, falsafah yang ketiga menjamin kesejahteraan rohani dan jasmani. Manusia adalah makhluk yang istimewa kerana mempunyai keperluan rohani dan jasmani. Dari segi jasmani, manusia dapat menikmati kesejahteraan dengan menjaga kesihatan tubuh badan melalui amalan pemakanan yang sihat. Dari aspek rohani, manusia perlukan kasih sayang, cinta dan perhatian. Maka dengan adanya institusi keluarga, aspek rohani dapat diisi dengan kasih sayang antara suami isteri dan anak-anak. Falsafah yang keempat, iaitulah menyemai semangat tolong-menolong, persaudaraan dan perpaduan. Mewujudkan semangat kekitaan sesama ahli keluarga. Perkahwinan yang terjalin akan mengeratkan hubungan seturahim suami-isteri dan tanggungjawab bersama. Malah seluruh ahli keluarga yang terdiri daripada anak-anak mertua kedua-dua pihak akan merasai satu persaudaraan yang ikhlas sebagai satu keluarga. Perasaan kesatuan atas dasar kasih sayang dan pertalian darah akan membentuk perpaduan dalam keluarga. Indahnya Islam yang mewujudkan institusi ini. Jika dibandingkan dengan institusi negara barat, mereka menentang institusi kekeluargaan dengan alasan hak asasi manusia dan kebebasan. Isteri bebas melakukan apa-apa sahaja. Begitu juga anak mereka dengan dunia mereka sendiri tanpa kongkongan. Sebab itulah aktiviti seks bebas melata di bumi mereka. Wanita-wanita bebas tidur bersama siapa sahaja lelaki yang diingininya sehingga tidak diketahui bapa dan ibu kepada anak yang dilahirkannya. Baik, anjuran perkahwinan dalam Islam. Pembentukan institusi keluarga Islam bertitik tolak daripada perkahwinan. Perkahwinan merupakan ikatan antara lelaki dan wanita melalui akad nikah dan ijab kabul. Perkahwinan merupakan satu ibadah yang sangat indah. Bukan sekadar menghubungkan hati dua insan, tetapi menghubungkan hati dengan dua keluarga yang ada kalanya sangat berbeza latar belakang negara dan budaya. Seperti mana firman Allah dalam surah An-Nisa ayat yang ketiga, A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Fa'inkhuhu ma'taba laka min al-nisaa' mithna wa thulath wa ruba' fa'inkhiftum allah ta'ala Maksudnya, maka kahwinlah kamu mana-mana yang baik bagi kamu daripada wanita dua, tiga atau empat. Maka sekiranya kamu khawatir bahawa kamu tidak dapat berlaku adil, maka cukuplah seorang sahaja. Al-Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah kami berkahwin dan menegah kami daripada membujang dengan tegahan yang keras. Dan sabda Nabi Ginda, "Kahwinlah kamu dan beranak-pinaklah kamu kerana sesungguhnya aku berbangga kerana banyak bilangan kamu pada hari kiamat kelak." Hadis riwayat Imam Ahmad. Kemudian, janganlah kawanita itu dikahwini kerana kecantikannya, mungkin kecantikannya menyebabkan dia berbangai buruk dan jangan pula kerana kekayaannya. Kerana mungkin kekayaannya menyebabkan dia menjadi sombong. Tapi kahwinlah wanita itu kerana agamanya. Dia seorang hamba yang hitam kulitnya. Tapi bersih agamanya adalah terlebih utama. Hadis riwayat Imam Al-Bayhaqi. Baik, nikah itu adalah sunnahku. Maka sesiapa yang benci sunnahku, maka sesungguhnya ia bukan daripada golonganku. Hadis riwayat Ibn Majah. Baik, kita beralih kepada hukum nikah dalam Islam. Para pelajar yang dikasih sekalian, perkara ini telah pun kita pelajari semasa SPM untuk tahun 2. Tetapi kita refresh balik untuk kali ini. Baik, hukum nikah ada lima melihat kepada orang yang ingin berkahwin. Wajib orang yang cukup belanja dan mampu untuk berkahwin tetapi tidak dapat menahan nafsunya. Sunat orang yang cukup belanja dan berkeinginan berkahwin cuma mampu menahan nafsunya. Baik, yang ketiga makruh orang yang cukup belanja, orang yang tidak cukup belanja tetapi mempunyai keinginan untuk berkahwin. Yang keempat harus mereka yang tidak mempunyai sebab yang mendesak untuknya berkahwin dan tidak pula mengharamkan dia berkahwin. Manakala haram, mereka yang tidak mampu dari segi nafkah zahir dan batin atau perkahwinan yang bertujuan untuk memudaratkan istrinya. Jadi para pelajar yang dikasih sekalian, seseorang yang akan berkahwin itu hukumnya dilihat kepada diri yang akan berkahwin. Kita berpindah kepada peranan, hak dan tanggungjawab dalam institusi keluarga. Tanggungjawab suami pertama menyediakan tempat tinggal, pakaian dan makanan. Mafhum daripada ayat Al-Quran surah At-Talaq ayat yang ke-6, tempatkanlah mereka yakni isteri kamu di mana kamu bertempat tinggal sekadar menurut kemampuanmu dan janganlah kamu mempersulitkan mereka supaya sempit kehidupan mereka. Surah An-Nisa ayat 34 membawa maksud lelaki itu bertanggungjawab ke atas wanita dengan apa yang dilebihkan oleh Allah sebahagian mereka atas sebahagian dan dengan apa yang mereka nafkahkan daripada harta harta mereka. Seterusnya memberi nafkah sekadar yang mampu. Dinar yang kamu nafkahkan ke jalan Allah, dinar yang kamu belanjakan untuk membebaskan hamba, Dinar yang kamu belanjakan untuk orang miskin dan dinar yang kamu belanjakan buat keperluan keluargamu maka yang paling besar pahalanya ialah yang kamu nafkahkan ke atas keluargamu itu. Sejahat-jahat manusia ialah mempersipitkan nafkah keluarganya. Hadis riwayat Imam Tibrani Tanggungjawab suami yang seterusnya ialah mendidik isteri berilmu bagi menunaikan kewajipan fardhu ain. Lelaki itu adalah pemimpin yang bertanggungjawab terhadap wanita. Surah An-Nisa ayat 34. Nasihatilah oleh kamu semua terhadap wanita itu dengan cara yang baik. Kerana sesungguhnya kamu telah mengambil mereka dengan amanah Allah. Dan menghalalkan kemal mereka dengan kalimah Allah. Hadis suayat Ibn Majah dan An-Nasa'i Tanggungjawab suami yang keempat iaitulah bergaul dengan isteri dengan cara yang baik. Surah An-Nisa ayat 19 yang bermaksud wahai orang yang beriman tidak halal bagi kamu mewarisi wanita secara paksa dan tidaklah boleh kamu menghalangi mereka daripada berkahwin supaya dikurangkan mas kahwin kecuali sekiranya nyata mereka berbuat kekejian dan bergaullah dengan mereka secara yang baik. Maka sekiranya kamu membenci mereka pada suatu perkara, mungkin Allah jadikan padanya kebaikan yang banyak. Baik, kita beralih kepada tanggungjawab isteri. Yang pertama, bergaul dengan suami dengan cara yang baik. Isteri wajib mentaati suami dalam semua perkara selagi mana perintahnya tidak bertentangan dengan ajaran agama Islam. Surah An-Nisa ayat 34 yang bermaksud, kaum lelaki itu adalah pemimpin bagi kaum wanita oleh kerana Allah telah melebihkan sebahagian yang lain dan kerana mereka telah menafkahkan sebahagian daripada harta mereka. Wanita salihah ialah yang taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala memelihara dirinya di belakang suaminya kerana Allah telah memelihara mereka. Wanita-wanita yang kamu khuatiri nusyus, maka nasihatilah mereka dan pisahkanlah dari tempat tidur mereka dan pukullah mereka. Kemudian jika mereka mentaatimu, janganlah kamu mencari jalan untuk menyusahkannya. Baik, tanggungjawab isteri yang kedua, Itulah layanan yang baik dan menghormati suami. Isteri wajib memenuhi kehendak suami, menjaga penampilan dirinya serta merendahkan suaranya dengan hormat apabila berbicara. Secara umum, peranan isteri juga adalah menjaga hal ehwal rumah tangga. Perbuatan nusyus amat dilarang apatah lagi jika isteri diberi layanan baik oleh suaminya. Tanggungjawab isteri yang ketiga ialah menjaga harta suami. Menjaga harta benda suami dalam apa-apa juga keadaan. Isteri dilarang memberikan harta suami kepada orang lain tanpa izin atau membelanjakan harta suami sesuka hati. Menghargai penat lelah suami dalam urusan mencari nafkah untuk keluarga. Harta perlu dibelanja secara berhemah dan membuat perancangan dalam perbelanjaan. Para pelajar yang dikasih sekalian, tanggungjawab isteri yang keempat tidak membenarkan lelaki masuk ke rumah tanpa izin suami. Seiring dengan ciri kewanitaan dan menjaga maruah keluarga, isteri dilarang mengajak atau membenarkan lelaki bukan mahram masuk ke dalam rumah sewaktu ketiadaan suami. Perbuatan ini boleh mengundang fitnah dan cemburu suami yang mengakibatkan krisis dalam rumah tangga. Walau bagaimanapun dalam hal-hal kecemasan yang tidak dapat dielakkan lelaki bukan mahram dibenarkan masuk untuk menghulurkan bantuan seperti kebakaran, sakit dan lain-lain hal yang munasabah. Untuk menjadikan pasangan suami isteri uh, dalam rumah tangga yang disebut baiti jannati, rumahku syurgaku. Itulah mesti mempunyai sikap saling membantu. Persefahaman dan pelaksanaan tugas serta sikap toleransi boleh menatijahkan kebahagiaan sehingga terjadilah baiti jannati iaitu rumah sebagai tempat yang membawa kebahagiaan kepada pasangan suami isteri. Dunia keluarga memang penuh cabaran, bukan sentiasa akan bergembira, ada masanya akan turut menangis hebat. Namun sebagai suami isteri yang hidup bersama, haruslah bersatu hati dan berusaha menghidupkan rumah tangga yang bahagia hingga ke syurga kelak. Amin. Allahumma amin. Alih kepada tanggungjawab anak-anak. Pertama, hormat dan patuh arahan ibu bapa. Anak-anak wajib menghormati dan mematuhi arahan ibu bapa selagi mana tidak bercanggah dengan kehendak syarak. Kewajipan ini ditaklifkan kepada semua anak-anak walaupun ibu bapa mereka berlainan agama. Seorang anak haruslah bercakap dengan menggunakan suara yang rendah ketika bertutur dan jangan sekali-kali membantah serta mengherdik mereka. Apatah lagi, dilontarkan apa-apa juga perkataan kesat kerana perbuatan itu ditegah oleh Allah SWT. Perbuatan seperti menjerit, memaki hamun, mengherdik dan bercakap kasar kepada ibu bapa adalah haram sama sekali kerana berdosa besar. Ayat surah Al-Isra ayat 23 yang bermaksud Janganlah engkau berkata kepada mereka sebarang perkataan kasar sekalipun perkataan ah. Dan janganlah engkau menengking menyegah mereka tetapi katakanlah kepada mereka perkataan yang mulia yang bersopan santun tanggungjawab anak yang kedua, menjaga nama baik dan maruah keluarga. Anak-anak bertanggungjawab menjaga nama baik ibu bapa dan keluarga dengan berakhlak mulia dan menjauhi perbuatan mungkar. Perbuatan mencalarkan maruah keluarga amat memberikan kesan yang negatif kepada emosi ibu bapa. Dalam hal ini, ibu bapalah terlebih dahulu bertanggungjawab memberikan didikan kerohanian, akademik dan kemahiran yang sesuai dengan minat anak untuk membina potensi diri mereka. Pendidikan pertama bermula dari rumah lagi dan ibu bapalah yang menjadi contoh paling akrab kepada anak-anak. Jawab anak yang seterusnya iaitulah membalas jasa ibu bapa. Anak-anak wajib membalas jasa ibu bapa mengikut kemampuan yang mengikut kemampuan mereka. Gembirakan hati ibu bapa dengan perkara-perkara yang baik seperti membawa mereka melancung, memberikan wang, memberikan larau, memberikan rawatan sekiranya mereka sakit dan sentiasa menghubungi mereka jika berjauhan. Kemudian sentiasa berdoa untuk ibu bapa sama ada mereka masih hidup ataupun telah tiada. Anak-anak boleh memanjangkan jariah untuk ibu bapa melalui amalan sedekah, infak, waqaf dan lain-lain. Anak-anak juga sangat dituntut untuk memanjangkan satu rahim dengan kawan-kawan ibu bapa walaupun setelah ibu bapa tiada. Baik, seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga perkara yang pahalanya akan terus mengalir untuk orang yang melakukannya walaupun dia sudah meninggal dunia. Salah satu daripada pahala itu adalah anak soleh yang mendoakannya. Para pelajar yang dikasih sekalian, demikian untuk tajuk 7.1 Institusi Keluarga Islam. Pusat berharap agar semua para pelajar memahami untuk tajuk ini supaya nanti apabila berumah tangga nanti para pelajar dapat menjalani kehidupan dengan rukun dan damai beroleh kebahagiaan dalam berumah tangga dan Uh, berbahagia dunia juga akhirat. Mendapat uh, yang disebutkan sebagai baiti jannat. Rumahku syurgaku insya Allah. Jadi terima kasih atas uh, perhatian anak-anak uh, semua. Sekarang itu untuk kali ini kita akan bertemu lagi pada pembelajaran pembelajaran yang akan datang sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh